such, KLIA express service will go on as defined in the KLIA Transit service, and the train will be free for its stops and to the destination. The proposal is not in the condition of this program. We apologize for it. Destinasi KLIA Transit ini adalah lapangan terbang antara bangsa Kuala Lumpur. Stesen berikutnya, Bandar Tasik Selatan. This KLIA Transit is bound for Kuala Lumpur International Airport. The next station is Bandar Tasik Selatan.
Destinasi KLIA Transit ini adalah lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Stesen berikutnya, Bandar Tasik Selatan. This KLIA Transit is bound for Kuala Lumpur International Airport. The next station is Bandar Tasik Selatan.